Asal jual mas koyak tu. Yo, what's up guys? Welcome back to FZ Production Channel. With me. Eh, with me. Salah. And me. FZ Speaker B. Bukan FZ Speaker B. Tapi FZ Oz. With me. And me. FZ HQ. So guys, hari ni kita orang akan buat apa? Kita akan tanya orang soalan yang macam kanan. So, apa lagi? Jomlah kita gerak. Jom, kita gerak. Nah, ini nak buat terus all day part 4. Aku nak dia takut lah. Takut apa? Challenge. Aku takut orang lain bosan. Kita nak buat banyak part lah. So, kita rasa sekejap. Penipu besar dulu ni. Ni sekarang akan pergi ke dataran Senawang. Dia akan cari orang kat situ dan tanya soalan tu. So kalau diorang dapat jawab soalan tu, diorang memang power kat I. So tunggu kita tengah cari. Okay, kita korang nampak lah. Tunjukkan lah, tengok jalan. Jalan kosong bro, jalan kosong. Dah tak ada orang. Ya. Ini Sabtu semalam lintas negeri kan. Semalam lintas negeri kan. So tak apa. Akan ada orang juga. Kita akan cuba cari orang sampai dapat. Ada 7 orang tapi tak ramai lah. Okay, jadi kita dah sampai kan. Depan tu. Depan tu dataran Senawang. So kita dah nak sampai. Oh tunggu. Serius lah. Soalan ni kalau korang pun dapat jawab. Memang korang power guys. Serius korang power. Kita dah sampai dataran. Tunggu. Kita cari. Lupa. Kita akan buat video pula. Sekarang akan buat YouTube channel baru FZ Oz dan FZ HQ. Korang jangan lupa subscribe. Tapi mungkin lambat sikit kan. Sebab kita nak bagi kat FZ Production baru korang boleh buat. Eh, kita BM aku sorry lah. Aku BI je. Abang saya bagi ejaan, abang eja, saya bagi apa ni? Saya bagi huruf, lepas tu abang eja. Sebut apa benda tu. Okay, jadi first, M-A-C. Okay, eja, M-A-C. D-O-N-A-L-D. D-O-N-A-L-D. Balik ke macam tu? Tak. Sebut apa benda tu. Penuh dia? Mac McDonald. Yeah, okay. Second person. M-A-C-C-H-I-C-K-E-M. Okay, yeah. Betul? Ketiga ni, ketiga. M-A-C-H-I-N-E. H-I-N-E. H-I-N-E. Bukan. Ulang balik. Macam balik. M-A-C. Betul-betul. H-I-N-E. Make in guys. Okay. Jawapan dia sebenarnya machine. Machine. M-A-C.
H-I-H-E. Ya, jarak dia, dia tu jarak. Okay, man, thank you, man. Sporting, subscribe, man. MC Production. Okay, guys. Kita dah dapat pas petang tadi. Memang sporting teruk. Sporting, lah. Okay, kita cari yang kedua. Kita akan cari tiga atau empat orang, lah. Yang satu, lah. Okay. Ada nak hujan, kan? M-A-C-D-O-N-A-N-T. M-A-C-D-O-N-A-L-T. M-A-C-D-O-N-A-L-T. L-T. Masuk lori. Kakak AJ balik eh. M-A-C N-A-L-T. Senang kak? Kak depan. McDonald's. Okay, second question. Second question. Okay, kak. Saya tanya. Dia semua berkaitan dengan McDonald's lah. M-A-C C-H-I-K-E. Yeah. Betul. Okay, last question eh. M-A-C H-I-N-E. AJ balik. AJ betul. Cuma sebut betul-betul ni. Dengan bukan Machine. Thank you. Jadi kak, penting kak. Asal jual mas koyak. Dah start dia, dah start dah. Distraction kan, jadi kita tak dapat tangkap. Okey, soalan dua. Soalan kedua, M-A-C-D-H-I-C-K-E-N. M-A-C-D-H. Good, make chicken. Yeah, apa power guys. Okey, soalan ketiga, kalau abang jawab memang abang power. M-A-C-D-H-I-N-T. Woi, guys, orang pertama yang dapat jawab soalan kita orang. Ini balik bagi. Tadi orang banyak salah, so kita nak try soalan. Oh. Kan McDonald's, macam tu orang ingat McHigh. Oh. Okay, thank you. Nanti. Okay, so guys, sampai sini je lah video. Ingat nak buat part 3 dah jadi. Wah, ada lah sebab dia kan, dia kan. So, dia tak buat habis. Dia sedar, dia tiba. Ada orang licik, ada orang tak menang. Eh, salah, ada orang licik, ada yang menang. So, ramai lah. Okay, man, jangan lupa subscribe eh. Macam kita orang. Wah, ya, kita orang dah buat macam-macam. So, bye. Assalamualaikum.